budak-budak nak makan, nak simpan itu ini, nak kesat gitu gini kan. So next time LIVINA baru nanti masuk Malaysia, please Nissan dalaman warna hitam. Hello, hi guys, selamat kembali. So, hari ni satu lagi MPV yang agak mampu milik, dan actually kereta ni boleh kata banyak juga request daripada korang semua untuk saya review, iaitu Nissan Grand LIVINA. Yang ini adalah generasi pertama dan dia dah berakhir dekat Malaysia pada tahun 2018 lebih kurang macam tu. Dah tak ada dah sekarang. Tapi untuk generasi yang seterusnya kita tak pasti adakah dia akan keluar hujung tahun ni ataupun tahun depan. Itu saya akan ceritakan nanti. Tapi dalam video ni saya akan ceritakan tentang Nissan Grand LIVINA ni adakah masih berbaloi untuk korang beli secara terpakai untuk tahun 2021 ni. So, let's go! Let's go! Let's go! Biar jalan berliku, takkan ku perlahankan laju, biar kabur mataku. Ini adalah Nissan Grand LIVINA, dan actually Nissan Grand LIVINA ni telah mula dilancarkan dekat Malaysia seawal tahun 2007 dulu, dan dia berakhir lebih kurang pada tahun 2017-2018 macam tu. Dan harga dia pada waktu tu sekitar lebih kurang 85,000 ke 100,000. Dan actually apa yang saya suka tentang Nissan Grand LIVINA ni adalah daripada segi dia punya size. Dia bagi saya ini adalah satu MPV bawah 100,000 yang mempunyai saiz paling ideal. Dia boleh kata terletak in between di antara Pro 2 Alza. Ramai yang minat Pro 2 Alza sebab dia kecil, compact, kereta juga MPV, tapi tak boleh dikategorikan sebagai MPV. Dan kemudiannya ada pula Exora, besar sangat, memang real MPV. Tapi the problem is kita tak boleh nak bawa kereta tu everyday pergi tempat kerja sebagai kereta yang nak keluar sekejap ke sana ke sini kan. Sebab saiz dia terlalu besar, susah sangat nak parking, bagak sangat. So ini adalah Nissan Grand LIVINA, saiz dia terletak di antara Pro 2 Alza tadi dan Proton Exora, in between, tengah-tengah. Ini adalah saiz paling ideal untuk korang jadikan sebagai kereta everyday dan kereta jalan jauh, kereta family, dan mungkin satu-satunya kereta yang korang ada, Nissan Grand LIVINA ni. Kereta ni didatangkan dengan dua variasi, 1.6 dan 1.8 liter. This is MPV. Memang kita tak fikirkan tentang performance sangat lah kan. Untuk 1.6 tu cukup lah kalau korang nak overtaking kat highway ke kan. Dia tak begitu pick up sangat, tapi actually cukup. Yang versi 1.8 lagi better. Dan yang ini adalah versi facelift. Kalau korang tengok lampu dia, dia berbentuk triangle. Kalau yang pre-facelift tu dia bulat sikit. Saiz kereta ni, kepanjangan dia boleh katakan lebih kurang macam sebuah sedan, ataupun lebih kurang panjang-panjang sikit daripada Proton Persona. So kereta ni tak begitu besar sangat, tak begitu bagak sangat, dan dia punya track dia pun lebih kurang satu depa daripada satu depa saya lah. So dia agak mudah parking sebenarnya. Kalau daripada segi lampu belakang pula, okay, facelift, dia ada dua bahagian. Kalau yang pre-facelift, dia ada satu bahagian sajalah. So itu saja daripada segi dia punya luaran, which is design dia bagi saya taklah begitu sangat. Biasalah Nissan ni dia bukanlah pakar dalam design kereta-kereta kecil ni kan. Nissan ni kereta-kereta supercar, sports car dia memang lebih better lah. Dan tak lama lagi akan keluar dekat Malaysia mungkin Nissan 400Z. Itu kita nak tunggu. Wow. So kita nak tengok dia punya dalam. Jom. So daripada segi dia punya dalaman dia, Nissan Grand LIVINA ni bagi saya dia punya design dalaman dia sederhana saja, which is nothing so special. Dengan dia punya dashboard sini pun masih menggunakan hard plastik. Ouch, keras. Dia punya door panel dia pun sederhana saja, tak ada cup holder. Tak boleh simpan apa-apa air dekat sini. Air kotak pun, air kotak je lah. Ini pun tak boleh, ini bukan kompartmen ini bukan kompartmen, so tak boleh buka lah. Center konsol ni pun bagi saya agak a bit sederhana saja, nothing so special sebenarnya. Tapi dari segi dia punya space, okey, sederhana lah untuk saiz saya. Okey, di saiz saya memandu lebih kurang macam ni. Nanti kita tengok belakang macam mana orang duduk kalau saiz saya yang memandu. Okey, ini bahagian dia punya second row. Second row dia boleh adjust ke depan dan ke belakang.
Okay, kalau saiz saya nak selesa, okay, macam inilah. Masih ada space, bawah boleh simpan kaki. Tapi kekurangan dekat sini yang kita immediately boleh nampak adalah, come on, MPV. Interior dalaman dia warna cerah macam ni. Korang rasa? Fikir sendirilah Nissan. So tak sesuai dekat Malaysia. Which is MPV ni memang kita nak pakai lasak untuk family kan. Budak-budak nak makan, nak simpan itu ini, nak kesat gitu gini kan. Kesat gitu gini kan. So next time kalau Livina baru nanti masuk Malaysia, please Nissan dalaman warna hitam. Ikut macam korang punya partner iaitu Mitsubishi Xpander dalaman warna hitam. Okey, satu lagi. Daripada segi dia punya aircon. Aircon dia kalau which is korang tengok kat sini, ini saja. This is MPV. Which is MPV biasanya akan ada 3 row kan. So, bagi saya ini tak mencukupi sebab dia dekat bawah. Macam mana pula orang yang dekat belakang? Yes, depan tu boleh sampai belakang tapi lambat dan come on, ini Malaysia cuaca berpeluh bang kat sini. So, please take note that which is aircon untuk dekat Malaysia ni memang kena highlight dan kena prioritikan lah. Dia boleh buka ni, dia ada satu cup holder, satu saja cup holder. Saya try buka seat belakang saya try pergi belakang. Okey, ini bahagian seat belakang. Dan bayangkan kalau yang duduk dekat depan tadi saya, okey, lebih kurang ni boleh adjust sikit dia punya tahap kecondongan seat dia. Okey what? Cuma lantai ni agak a little bit tinggi lah, agak tinggi bagi saya. So nampak tak ruang macam ni? So kaki korang akan tergantung lah. Dan bawah ni pun dia tak boleh sumbat apa-apa. Memang agak tight sedikit tapi at least saya ada kawasan ruang lutut yang agak okey. So bayangkan kalau saya jalan jauh macam gini, ada 2 orang kat sebelah. Kalau dalam lingkungan bawah 100 km jarak perjalanan tu, bagi saya okey, acceptable, memang tak ada masalah lah. Kita nak tengok adakah seat dia kalau baringkan macam mana. Adakah dia akan jadi macam Avanza, Arus, ataupun dia boleh jadi macam Izora, Xpander dan juga Alza. Rata ataupun tak rata. Boleh tak kita dibawa barang? Sesuai tak? Jom. Okey, mula-mula korang kena buka dia punya headrest ni. Okay, korang kena tarik benda ni. Ni korang turunkan bawah sampai habis. Okey, macam tu. Dan lipat. Okey, sama juga macam sebelah. Yeah. Rata habis guys, rata habis. Korang tengok. So kereta ni sesuai juga untuk dijadikan kalau korang nak angkat barang, berniaga ke kan. Boleh angkat barang. Dan bawah ni pun ada kompartmen juga. Okey, ada kosong. Tapi korang perasan tak satu kekurangan dia? Iaitu dia punya seat belakang sekali third row ni, dia tak ada 50-50 split. Contoh, kalau ada 6 orang penumpang dan ada barang yang besar, ada luggage, tak boleh. Sebab kalau dia nak guna seat, dua-dua kena buka. Kalau nak turunkan, dua-dua kena turun, dah tak ada seat. Itu kekurangan dia lah. Berbanding dengan MPV lain macam Izora, Xpander, even Arus dan BRV pun semua sekarang dah guna 50-50 split lah. So daripada segi minyak, kau rasa kereta ni jimat tak? Kereta ni dikatakan data yang saya dapat adalah sekitar 14 km per liter. So okey, memang range MPV adalah sekitar macam tu lah. Even Alza pun 15, Alza lagi kecil kan. Izora mungkin 12, 11, 13 macam tu. So ni dia 14. Kalau highway of course dia boleh pergi lagi jimat daripada tu. Mungkin sampai 16 km per liter pun boleh. So harga Nissan Grand Livina ni sekarang dah boleh dapat sekitar harga daripada 30, 40, 50 ribu. Bergantung juga pada tahun kereta ni dibuat. Dan bagi saya, kalau korang nak beli kereta ni, adakah berbaloi? Bagi saya, ya. Walaupun spesifikasi dia biasa, which is nothing special, tapi kereta ni masih lagi reliable, brand Jepun, dan disebabkan dia punya size dia begitu ideal. Kalau korang cari MPV bawah 50,000, 40,000 pun boleh dapat kereta ni.
Well, actually Nissan Grand Livina ni sebenarnya dia dah ada generasi yang baru yang totally different, dan actually kereta tu dah ada pun sekarang. Nissan ni dah ada dah wujud dan dah dipasarkan pun dekat Indonesia 2 tahun lepas. 2019 dah ada dah. Dan kalau korang tengok kereta tu actually nampak almost bentuk dia macam Mitsubishi Xpander, betul tak? Ya, kenapa? Sebab memang pun diambil daripada platform Mitsubishi Xpander, hasil daripada kerjasama Nissan Mitsubishi. Selepas Mitsubishi join Renault Nissan Alliance, so sekarang Alliance tu dah ada 3, iaitu Renault, Nissan, Mitsubishi. So itu adalah satu berita baik untuk Nissan. Kita harap Nissan Tanchong dapat bawa kereta tu, Nissan Grand Livina baru nanti, cepat-cepat masuk ke dalam Malaysia. Dan kita harap satu perkara, Nissan kena buat bahagian dalaman dia tu semua all black lah. Barulah dia jadi sesuai untuk orang kita Malaysia ni lah, balik kampung kan. So itulah serba sedikit guys tentang Nissan Grand Livina, which is kalau korang nak beli tak ada masalah. Saya suggest juga kereta ni, walaupun biasa tapi dia ada kelebihan dia yang tertentu, iaitu daripada segi saiz. Dan terima kasih juga kepada bro saya, iaitu bro Wong sebab bagi saya pinjam kereta ni untuk saya sharekan kepada korang semua rakyat Malaysia. Dan kalau korang nak beli kereta ni ataupun apa-apa model kereta terpakai di bawah harga mampu milik, mungkin Vios ataupun Myvi ataupun Alza, Honda City, Honda Civic pun ada macam-macam jenis, Preve, Saga, semua ada. Korang boleh call trusted dealer saya, iaitu bro Wong dekat nombor kat bawah description ni. Dan if video ni dapat bantu korang dalam membuat pilihan kereta-kereta yang korang nak beli, saya hargai sangat-sangat kalau korang dapat considerkan untuk smash button subscribe dekat bawah video ni. So akhir kata daripada saya, Nazz Abdullah. Salam strategi. Strategi. Fight. Fight. Conquer. Apa strategi? Mampukah membara when it's time to fight? Mampukah kau marah when it's time to conquer?